Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Untuk hari ini kita akan buat calculation on engine performance. Basically on engine performance lah, apa yang kita dah belajar pada minggu lepas. Let me read through. Before that, soalan ini yang awak nampak di skrin ni ialah soalan yang saya attach dekat slide. Okay, so later on you dapat slide ni, you can boleh tengok lah macam mana soalan tu berbentuk, macam mana kemudian jawapan dia, solution dia. Hari ni kita akan bincang. Okay, hari ni kita akan bincang. Hopefully kita akan cuba habiskan question 2 alone, A, B, C alone. Kemudian untuk yang ini, kita akan cover pada 2 jam tu lah. Waktu yang kita ada 2 jam tu kan, kita try cover hari Rabu kan. Kita ada kelas hari Rabu. Kita akan cover. Sorry, saya check balik. Ya, hari Rabu 9 pagi. Ya. So kita akan cover yang ini pada hari Rabu. So yang ini kita cover pada hari ini, iaitu saya buat petang kan, awak awak nonton video ni malam. Okay. Untuk solution soalan nombor 2 ataupun tutorial lah, lebih kurang tutorial, saya ambil soalan ni daripada soalan sem-sem lepas. Okay. Jadi saya bacakan untuk awak dahulu soalan 2. 4-stroke engine has explicit advantages over 2-stroke engine. There's 4 differences between the engines, the 2-stroke engine and 4-stroke engine lah. List up the differences between 4-stroke engine and 2-stroke engine. Okay, what you have to do is, first, let me change to writing mode. Okay, writing mode. What you have to do is make a table. Kalau you nampak ada apa-apa soalan yang lebih kepada differences, you make a table. Any subject, make a table. Please make a table. Oh, sangat tegak. Oh, suka hati. Alright. Sini 4-stroke. Ini 2-stroke. Soalan dia, find berapa differences. Find 4 differences. So you have, you need at least 4 lah. Kalau dia 4 markah, 4 markah, soalan dia 4 markah. So kalau you list up sini 1, you dapat 0.5. List up sini lagi 1, 0.5. So you perlu ada satu complete difference between 4-stroke and 2-stroke. We got 1 mark. Okay. So, the differences. Selalu buat tutorial, seronoknya tanya dalam kelas. Of course, untuk 4-stroke, kita ada valve. No valve. Kemudian kita ada 4-stroke, 2-cycle. 2-cycle to complete 4-stroke. Ni 1-cycle. And next, 4-stroke. Low power 2-weight ratio. 4-stroke engine kereta dia sangat berat. Kemudian ratio antara power dengan berat dia tu sangat rendah lah berbanding dengan 2-stroke
kalau nak compare, dia high, tinggi lah, high power to weight ratio. Kalau nak dibezakan, berat, sebagai contoh, berat engine 2 stroke saya anggarkan lebih kurang 50 kg beratlah tu, 50 kg. Okey. Tapi untuk 4 stroke, untuk dapat 50 gram tu memang tak dapat lah. Memang susah lah nak dapat 50 kg. Boleh juga, tapi nanti you dapat dia punya displacement ataupun CC kecil lah. Sebab 4 stroke dia lebih complexity kan, 2 stroke simple. Itu pun dia punya perbezaan juga. Kalau you letak 4 stroke complex, dia perlukan rocker, cam dan lain-lain. Kalau 2 stroke dia tak ada cam kan, kalau dah buff ni. Sebab cam tu tujuan dia nak driving the buff. Tu salah satulah. Utilisasi ni complex. Complex design pun boleh. Apa-apa je, simple. Yang penting dia logik. So, kalau you tulis benda ni semua, you dapat 4 marks. Easy. Pakai yang senang. Seterusnya, untuk soalan nombor 2. Soalan nombor 2. An electric generator having a 4-cylinder. An electric generator having a 4-cylinder diesel engine has a displacement volume of 3 liter at 1500 RPM, the engine produces a torque of 200 Newton meter and a mean effective pressure ataupun MEP ataupun dia punya abbreviation dia yang ringkas ialah PI. Kemudian pada 17.123 kilopascal. Okay, calculate the power, the brake power and the mechanical efficiency. So untuk soalan ini, the best way ialah you try to list up all important information first. All important information first. For example, dia punya mana yang penting kat sini. Sekejap saya ambil pen. This is pen. Let's write. Right. What are we doing? Let me check. Pen. Sekejap, bagi saya seminit. Baikkanlah. Aku tak pasti kenapa saya tak boleh tulis. Baikkan. Jadi yang penting dia ialah di sini lah. You boleh list up lah. Nanti saya list up. Saya try list up. Di mana saya punya writing mode. Dan di sini. So, what important dekat sini ialah dekat an electric generator have a 4 cylinder. So you write up 4 cylinder, maksudnya dia ada N kecil and given. Kita tulis given di sini. N kecil ialah 4 cylinder, 4. Kemudian displacement volume VD dibagi 3 liter lah. 3 liter, it is equal to 3000 cc ataupun 3000 darab 10 kuasa senti. Mas 2 kan? Ha, yelah. Minus 2.
Kuasa 3 meter. Right. Kan senti ialah senti ialah 10 kuasa negatif 2 disebabkan ni meter kub. Ni meter kub, sentimeter kub. Kub. So kita nak tukar dia kepada meter kub. So yang ini kuasakan 3. So dia jadi 10 kuasa negatif 6. So buang. Then VD dia lah 3000 10 negatif 6 meter kub. And lagi soalan bagi tahu kita torque dia ialah 2000 Newton. Kemudian N besar RPM dia ialah 1500 rev per minit. So kita tukar siap-siap. Kita tak mahu rev per minit, kita mahu rev per second. So 1 minit sama dengan 60 second. Second. So ni buang. You akan dapat 150 bagi 6. Berapa? 25. 25 RPS lah. Yeah. Kenapa saya tukar ni? Tukar unit dia siap-siap. Sebab kalau kita nak masuk dalam formula, kita kena gunakan unit asal dia. Unit asal dia. Kalau sentimeter, kita nak pakai meter. Kalau newton meter, kita nak pakai newton. Kita nak pakai kilo newton. Sama juga dengan revolution per minit. Kita tak nak minit, kita nak second. So ini semua basic lah. Sepatutnya semua orang dah tahu sebab semua dah tahun 3. Kemudian last sekali ialah dia punya MEP ataupun PI, mean effective pressure, sama dengan 17.123 kilo pascal, 10 darab kuasa 3 pascal. Okay. Semua masih boleh ikut. Kemudian soalan dia fine. Soalan dia kita pakai warna hijau. Fine. Brake power. Brake power kata ni ialah BP dan mechanical efficiency, mechanical M. Fine. Right. So the first one is you have to find the brake power lah. So brake power BP, this is formula. BP equal to 2 pi N T. N is the revolution per second, T is the torque. Okay. Pi is the pi. 3.142. 2 darab pi darab N. N kita berapa tadi kat atas? 25. Kemudian torque kita berapa kat atas? 200. Inilah kelebihannya kalau awak tulis all important information yang terdapat dalam soalan. Okay, you tak boleh, you tak perlu rujuk balik soalan you. You cuma tengok balik. Cumanya apa yang you perlu buat ialah salin semula lah, salin semula dengan correctly. Kalau N dia ada 4 ataupun dia punya number of piston dia ada 4, you tulis 4, you jangan tulis 2 ataupun 6. So kalau you salin balik pun salah, maksudnya you dah salah betul dah lah. So at least you tahu lah. Kalau macam ni, you buat dia step by step. Mula-mula you list up, kemudian you try change dia punya unit dia kepada basic unit, kemudian baru you try selesaikan mengikut formula. Baru nampak formula yang you nak selesaikan. Instead of you terus nak terus tulis formula, terus nak selesaikan. Tu tergopoh-gopoh. Right, inilah cara dia nak selesaikan dia
So you tekan-tekan calculator, you akan dapat dia dalam watt, black power, power watt kan. So 31.415 kilowatt. Kilowatt. Okay lah tu. So mechanical efficiency, you tahu mechanical efficiency formula dia ialah BP brake power bagi indicated power. BP dah ada, you dah kira di sini ni BP. You tak ada indicated power. Indicated power formula dia ialah IP equal to PI A L darab N besar darab N kecil, disebabkan dia for diesel engine. Diesel engine dia perlukan 2 cycle untuk complete 4 stroke. So dia bagi 2 lah. Kalau dia 2 kalau dia 2 stroke, dia hanya memerlukan 1 cycle. So dia bagi 1 lah. Sekarang ni 4 stroke engine diesel lah, sorry. Sekarang ni dia lah diesel engine. Diesel engine ni 4 stroke engine jugalah. So dia perlu bahagikan kepada 2. So nilai-nilai yang you dah ada ialah PI. PI given, mana PI saya tulis? Ha, ni PI. Ni PIO. Kemudian AL. AL. AL ialah VD. Ni VD. Okay. Kemudian lagi AL. N besar ialah, you dah ada dah, 25. N kecil ialah number of piston. Number of piston you 4. So you tulislah balik. Bukan tulis balik lah. PI berapa tadi? 17. 1, 2, 3 darab 10 kuasa 3. Kemudian ini 3000 darab 10 kuasa minus 6. Kemudian N 4. N kecil tu, number of piston 4. Kemudian you bagi 2. Okay. Potong 1, potong 2. Selesaikan dapat indicated power ialah, indicated power you ialah 2.568. 2.568. Kilowatt. Kilowatt. So kalau you buat in, mechanical efficiency, BP over IP kan, so 31.15 bahagi 2.568, so darab 100%. So you akan dapat banyaknya 12.23%. Okay. Sepatutnya dia dapat lebih kurang, sepatutnya lah, sepatutnya nilai indicated power ni lagi besar daripada brake power awak. So baru dia dapat dalam percentage. So soalan ni macam ada kesilapan sikit lah. Saya pun tak sure kat mana yang silap dia ni. Mungkin number of torque dia terlalu kecil rasanya, 200 Nm. Aha, soalan tu, torque dia terlalu kecil dan MEP dia terlalu kecil. So you dapatlah macam ni, indicator power yang kecil. Bila indicator power yang kecil, you bagikan brake power yang besar, so dia tak jadi percentage lah. Sepatutnya jawapannya di dalam percentage. So soalan ni ada kesilapan sikit, tapi cara menjawab dia tetap macam ni. Macam ni. Right? So ini selalunya student akan tanyalah bila dia dapat banyaknya 12.23. Selalunya buat soalan dapat 80%, 50%, ... percentage kan, ataupun 90%, selepas didarabkan 100%.
Tapi bila dapat sampai 12-23% ni, ah, sudah start lah. Betul ke ni? BP bagi IP ataupun IP bagi BP. So dia terabur-terabur, pening. So basically soalan, cara jawab dia memang macam ni. Cuma soalan dia ada kesilapan sikit. Right? Terus. Terus. Kita kepada soalan nombor 3. Di mana saya punya slide? Soalan nombor 3 ataupun question 2C. 4 stroke. Bagi saya 2 second. Saya nak minum air. A 4 stroke engine has a brake power of 121 horsepower. Okay, selalunya awak tahu brake power tu dalam watt. Tapi sekarang ni soalan bagi ke awak dalam horsepower. So, horsepower tu nanti bila awak list upkan dia, awak kena tukarlah ke watt. Okay, so basic conversion of watt, dari horsepower ke watt tu kena tahulah. Dulu time saya belajar, saya ingat semua nak convert berapa nilai horsepower ke watt. Sepatutnya student, student-student saya pun kena ingat jugalah. Sepatutnya, tapi ramai dah tak boleh ingat nombor-nombor ni. Mereka lebih ingat password-password social network awak saja. Kan, password social network saja dah pening nak ingat, lagikan nombor-nombor ni. So saya harap awak semua basically kena ingatlah serba sedikit, sebab awak engineering student kan, nak tukar ke horsepower. Ya, betul, dekat dekat awak punya calculator boleh convert dia macam tu saja. Tapi kebanyakan student tak boleh, tak tahu pun fully function you punya you punya calculator tu. A 4 stroke, berbalik kepada soalan kita. Kawan saya bebe-bebe jadi drag masa. So kita direct kepada soalan saja, okey. A 4 stroke engine has a power, has a brake power of 121 horsepower. Kemudian 4 cylinder of the engine develop friction losses of 41 kilowatt to have a compression ratio of 22:1. After several tests, the engine consume around 89 kilogram per hour of gasoline. Okay, ni fuel consumption dia lah untuk engine tu. Kemudian increase lebih kurang 20 kilojoule over kg of fuel heat. Maksudnya gasoline tu naik temperature tu sampai 20,000 kilojoule per kg. Okay, soalan dia tanya, calculate indicate power IP, kemudian indicate thermal efficiency, and the last one is brake thermal efficiency. Okay, kalau awak dah selalu buat soalan tentang engine performance ni, you akan nampak nak, oh, soalan ni senang je, senang je. As long as you apply formula yang betul, bolehlah jawab. Okay, mari sama-sama kita selesaikan soalan ni. Writing mode, writing mode. Okay, soalan dia given. Computer please. Given. Brake power. Brake power. 121 HP. Horsepower. So tujuh empat. Okay, 1 HP equal to 1 HP equal to 746 watt. Ada yang tertanya, apa ni sebenarnya 1 horsepower, 746 watt? Apa sebenarnya 1 horsepower tu? 1 horsepower tu sama dengan 1 kuda lah. Awak bayangkan kereta kuda
yang ada di Kuala Pelis tu, yang tarik-tarik orang tu. Ha, tu satu horsepower lah kereta kuda tu, sebab satu kuda yang naik, satu kuda yang tarik. Kalau ada 121 kuda, maksudnya 121 kuda lah yang tarik kereta tu. Ha, banyaklah. Ha, kalau bayangkan kereta saya, kereta saya, kereta Myvi saya, dia create around 92 horsepower. Maksudnya bersamaan dengan 92 jumlah kuda enjin saya tu, enjin kereta saya. Dia power lah enjin kereta saya, walaupun dia buruk tapi power lah kan. Ok, macam mana nak tukar dia? Ialah 121 HP darab 746 watt bagi 1 HP kan. So HP you dapat puang, you dapat dalam watt. So you akan dapat berapa lah? Saya tekan dulu kalkulator. 74 darab 121. Berapa 74 pula? 746 darab 121. 90 perpuluhan 266 darab 10 kuasa 3 watt W. Kalau dalam penulisan yang sebenar, W ni capital lah, besar. Okay. Kemudian soalan bagi tahu a 4 stroke engine, engine 4 stroke, bukan ada 4 silinder, engine tu 4 stroke. Kemudian seterusnya soalan tu bagi tahu a 4 silinder of engine. Okay, 4 silinder maksudnya N dia ialah 4 lah, 4 silinder, dia ada 4 piston. Kemudian friction loss, friction loss bagi friction loss FP ...41 darab 10 kuasa 3 watt, kilowatt. Kemudian fuel consumption dibagi mass flow rate dibagi, nak kena convert, sorry, nak kena convert, padam dulu sebab nak convert kan. Mass flow rate, apa ni, mass flow rate, soalan bagi 89 kilogram per hour. So kat mana nak tukar? Kat hour lah. Kat kilogram tu memang dah unit asal, kilogram. Awak jangan tukar kepada gram pula. Gram je lah unit asal dia. So apa yang kita nak tukar ialah kita punya hour lah. Darab 1 jam, tukar kepada second. So you perlukan 3600 kan. 1 jam sama dengan 60 saat. Yap. 1 jam sama dengan 60 saat. 1 jam sama dengan 60 minit. 1 minit darab 1 minit sama dengan 60 saat. Okay, 60 minit. Saya buat macam ni biar semua orang nampak lah. Okay, bukan 1 minit, 1 minit sama dengan 60 saat. So ni buang, ni buang, ni buang, ni buang, you dapat 30 gram. 30 gram, kilogram per second lah jawapannya. So 89 bahagi 3600, you akan dapat apa jawapan dia? 0.0024 kilogram per second. Tu slow ke? Saya rasa bagus lah. Saya pergi satu per satu sebab ramai yang yang tak sure kan macam mana nak convert ni kan. Kemudian kita dah sampai mass flow rate of fuel. Kemudian soalan bagi tahu lagi Q. Q dalam kilojoule per kg. So 20,000 kilojoule. So kita kena tukar siap-siap darab 10 kuasa 3 joule per kg. Okay, so fine,
Soalan dia fine. Bagi warna green. Fine. Indicated power. IP. Kemudian thermal. Indicated thermal efficiency. IP. Kemudian break thermal efficiency dan break thermal efficiency. Right, ni yang diminta. Kemudian solution. Awak kena selesaikan IP dululah. IP dahulu. IP dahulu dengan bersandarkan you punya nonce kat sini. Ni semua nonce yang dibagi given tu. So you write up the formula back. IP yang dibagi IP BP. Dia nak suruh cari IP, dibagi FP dengan BP. So friction power equal to indicated power minus break power. Ingat tak yang ni? Piston yo. So, ini atas ni indicated power. Indicated power. Rotation. Rotation ni bukan rotation arah sini. Rotation. Dia try friction dia, friction. Friction mesti opposite side kan. Friction power. So ini ialah brake power. Ni indicated power. Okay. Nampak. Kalau you nak tengok kat sini pun boleh. BP. Contoh awak tak ingat formula ni lah. BP equal to indicated power tolak friction power. Awak susun balik, mesti dapat macam ni. Betul tak? Friction indicated power tolak brake power. Right, betul-betul. Ni pergi sini, ni pergi sini. So, you perlukan inilah. Okay, friction power. Friction power mana? Dia bagi. So, kita nak cari indicated power. Indicated power, kita nak cari indicated power. Ini yang kita nak cari. So, indicated power sama dengan friction power tambah brake power. Betul. Ini pergi sebelah. Right, betul. So, friction power kita berapa? 41 kilowatt. Brake power kita ialah 90. 41 darab 10 kuasa 3 tambah 90 perpuluhan berapa tadi? Come on. 266. 266 darab 10 kuasa 3. So, dia punya indicated power ialah 131. 131.266 kilowatt. So, ini ialah awak punya indicated power. So, macam mana nak jawab tentang you punya indicated ni IP. Indicated thermal efficiency. Back to formula again. Back to formula again. Indicated power efficiency ialah
IP equal to IP, nilai IP dalam watt bahagikan dengan Q, apa lagi, darab mass flow rate untuk fuel. Betul. Okay. So indicated 131.266 darab 10 kuasa 3 bagi Q tadi 20 darab 10 kuasa 3 darab MF 0.024. So you akan dapat nilai dia ialah 27.35%. Good. So the last one, untuk biar saya besarkan dulu ni, untuk brake power ataupun brake thermal efficiency, formula dia ialah BP sama dengan BP bagi Q taraf mass flow rate untuk fuel. Sama saja, tapi awak gunakan BP lah, brake power. Kita dah kira dah brake power tadi berapa ni, brake power yo. So 90.266 darab 10 kuasa 3. So bahagikan dengan the whole load yang ni biru ni, nilai dia di sini. So you akan dapat 18.8%. Right, easy kan? Mudah saja. 100% formula. Alright. Ini saja untuk malam ini. Kita akan sambung pada hari Rabu nanti dengan slide show kita punya tutorial lah. Saya bercakap tutorial lah. Kita dah settle yang bahagian ini. Mana saja ni? Kita dah settle bahagian ini. Ya, kita dah settle bahagian ini. Kemudian pada hari Rabu nanti kita akan try solve all this problem lah. Kalau saya rasa sekejap saja yang ni, kita akan sambung lagi dengan satu lagi ataupun dua soalan, dua contoh soalan. So lagi banyak soalan lah yang saya selesaikan, lebih banyak guide kan yang awak boleh buat. So harapannya semua orang boleh buat lah. Tak adalah nanti sampai hujung semester minta banyak soalan lagi, minta banyak lagi soalan, minta suruh buat lagi banyak soalan. So saya try banyakkan supaya semua orang jadi mudah. Tapi basically semuanya di tangan awak lah, balik di tangan awak. Kalau awak nak buat banyak-banyak exercise, lagi mudah lah. So selalunya soalan saya akan pusing habis lah. Lagi-lagi dengan suasana yang macam ni kan, awak di rumah ataupun di hostel, kita ada test. So soalan tu akan lebih banyak putar alam dia lah berbanding direct macam ini. Soalan direct macam ini ialah soalan final lah. Soalan direct macam ini sebenarnya pun, yang direct ni pun orang tak boleh buat. Kalau dia berputar balik tu, saya harap awak perlu banyak lagi soalan-soalan yang perlu dibuat. Ambil saja contoh-contoh soalan saya yang lepas-lepas, basically macam itulah dia. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.